urgent. Kementerian Kesihatan melalui laman web GetLab melaporkan sejumlah 76 kematian akibat COVID-19 semalam, 20 Oktober, menjadikan jumlah kematian terkumpul adalah seramai 28,138 orang. Daripada jumlah kematian yang dilaporkan semalam, 14 orang atau bersamaan 18.4% meninggal dunia sebelum mereka sempat menerima rawatan di hospital. Malaysia adalah negara dengan prestasi terburuk di Asia dalam jumlah kematian COVID-19 per kapita. Sarawak mencatatkan jumlah kematian baru tertinggi sebanyak 12 orang atau 15.8% daripada jumlah kematian yang dilaporkan. Ini diikuti Johor yang merekodkan 11 kematian, Sabah 10, Kedah 9, Pulau Pinang 8, Selangor 6, Perak 5, Pahang 4, Terengganu 4, Kelantan 3, Melaka 2, Negeri Sembilan 1 dan Perlis 1. Tidak ada kematian baru dilaporkan di Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya.